Okey, assalamualaikum guys. Okey, hari ni hamba nak ajar cara-cara buat ayam black pepper ni. Ha mari. Okey, mula-mula sekali kita masukkan minyak dulu. Ha, masukkan sedikit minyak. Kemudian kita goreng dulu separuh masuk ayam ni. Ha, isi ayam ni. Bismillahirrahmanirrahim. Baik, sebenarnya kita buai sikit. Kita buai sikit minyak ni. Okey. Baik, kemudian kita guna bawang 2 biji bawang putih. Kita katok. Ha, kita katok gitu. Lepas tu cili padi 2 butir. Ha, lepas tu kita ambil, kita pun acak pun abang ni. Ha, kita tumis dulu sekejap. Tumis sehingga dia naik bawang. Okay, apabila bawang itu sudah naik bau, kita masuk ke kita masuk ke sedikit apa ni lada hitam yang kita dah tumbuk. Okey. Kita tumis sekejap. Lepas tu kita masuk ke air. Air ni kita masuk sikit saja, jangan banyak sangat. Sikit saja. Kita buka api slow saja masa ni. Okey, kemudian kita perasa dia dengan sos tiram. Sos tiram ni dalam satu sudu makan saja. Kita masuk ke sos black pepper. Masuk ke blok sos black pepper ni satu sudu juga. Lepas tu kita masuk ke sedikit kicap Golden Mountain. 1, 2. Chicken stock. Gula. Dan sedikit garam. Okey, lepas tu kita kacau je. Okey, kemudian. Okey, kemudian untuk sayur dia pula kita guna carrot. Carrot ni kita serak je ni. Kita serak je ni. Lepas tu kita guna tomato sikit. Okey, siapa-siapa yang nak pisah macam buih bakar ni, boleh tengok link di komen nanti deh. Lepas tu kita pakai bawang Bombay tu. Bombay, lepas tu cili hijau deh. Okey, kita ambil. Kita pun acak pun badan ni. Okey, kita buka api. Kita kacau dia. Okey. Nampaknya ayam black pepper kita siap. Okey, kita pun acak kuat badan ni. Okey, jadi alhamdulillah ayam black pepper kita sudah siap dah. Jadi siapa-siapa yang nak tiru resipi ayam black pepper macam ni, boleh tiru resipi apa-apa ni. InsyaAllah Allah yang bagi sedap. Jadi jangan lupa siapa-siapa yang nak pisah dapur yang selesa, tajir, lepas tu sedap bakar lah untuk dapur. Jadi boleh tekan link di komen ataupun boleh pergi ke TT Shop ABW ataupun di boleh pergi ke TT Shop ABW lah. Jadi insyaAllah ayam black pepper kita siap. Siapa bagi sedap? Allah yang bagi sedap. Ha mari.